Uyuh. Eu vim, né? Không có được. Sao là cái này? Không đi đuổi. Mày đu bươm á nữa. Là một đó. Chưa hít. Uầy. Uầy là tôi hít. Lah bodoh. Mana? Mati. Dia pergi bagi ngok. Ih, tepi. Tak mati. Bodoh game ni. Apa tu dia? Tak tahu nak ambil weapon. Bodoh weapon. Belah bodoh. Ramai sangat ni. Pilah. Ih, dah mak betul tu kan. Yeah, boy.
Bah. Cuma kat sini bah. Jauh pun. Tak kena ke apa ni? Tepi bodoh, ya Allah, benda bodoh. Dia satu hit aku tembak, dua hit. Bodoh. Bodoh mega. Mana bodoh? Babi aku yang kena. Bangang.